kita dah bagi kebenaran. Bagi saya ikut apa ni notis yang dah ditetapkan lah. Kita akan bagi ni pimpinan tu kan diadakan esok daripada pukul 7 sampai pukul 11 kita jangkakan di Dataran Merdeka. Jadi memenuhi syarat-syarat semua. Setakat ni memenuhi syarat lah pembunuhan dia buat kepada OSPD Dawangi dan Dawangi pun dah bagi kebenaran.